Amin. Waqafa bina hasibina wa makisina fihi abadan wa kutubihi wa usulihi wa liya fiha ma'alibu. Baik, Angus. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada materi. Coret panjang. Dibaca panjang dua ayunan. Contohnya seperti ini. Tigo anak. Nanya kan dia yang satu ayunan. Tiko anak. Ila ajalin. Bentar nih. Buhada. Ya ahilu. Ini? Iya. Ya ahilu. Ini? Iya. Ya ini? Ya ahilu. Iza ja. Ini? Iza ja aka. To ifaku. Tun. Ifatun ta ibatin. Iya, pintar. Hoda hada iko. Ha ula i. Pintar. Hoza inuhu. Ini ya? Inuhu. Hoza inahu. Doma. Hoza inuhu la tauhu ulang la taunu. Pintar. Jadi tahu sayang. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khalidina fiha kanu holidina. Pintar. Utuna. Utuna siban. Pintar. Kunu hudan. Hadi sumusa. Pintar. Maka. Wakanu lana abidina. Pintar. Layamu tufiha. Pintar. Kolamana hakuma. Pintar. Belajar dengan siapa, Patih? Umi. Terima kasih.
jadi tukang dia. Jika fatha dibaca, jika kasro dibaca, ai. Pikirin dulu biar enggak dua kali ya. Gitu pikirin dulu hurufnya. Terima kasih.
Siapa dah? Ha. Syahada. Sabara. Dora. Roba. Lebih cepat. Doroba. Tor. Tabako. Zafara. Ha. Ha. Yoka. Ha. Zahara. Arapa. Nadanya gimana? Na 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 gitu dong. Zahara. Ini kenapa susah saya? Ha. Zofa. Ha. Ro. Ha. Ro. Nadanya? Ro. Ha. Ro. Arofa. Go. Gopalo. Fataha. Zahaba. Zahara. Zahara. Okay. Lain dari bangus. Bye.
Jadi terus. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bu. Bumi Kesilitnya ya. Biarlah deh, biarlah saya. Oke, coba ini. Kota bi. Kota Kasroh namanya jadi ri. Nadanya gimana? Karihi. Karihi. Hah? Karihi. Bali. Na. Mama. Gitu deh. Bali. Na. Gitu. Domo apa bacanya? Baca do. Do. Duri. Ini domba juga. Kalau domba itu mencucu. Tahu.
Doma. Baca. Kalau nun doma jadinya nu. Ada yang mana yang bisa? Coba tunjukin sama bunda. Mana yang bisa? Ini coba. Rokobar tangan. Rokobar belajar lagi ya dari Taus. Apa itu?
sa. Sa. Ini pintar ini. Sa.